macam mana? Senang tak apa? Senang duduk tepi tu dulu. Member Mikey memang kena atas ni. Jagalah seorang satu, ambil seorang satu. Naik on. Tak lebih tu kan. Wan, masuk Wan. Masa lambat sangat. Wan ni tak? Ni, Wan ni tak? Okey, cikgu buka lagi gameplay kau punya ni, luas sikit lagi. Capek kau nak pergi mana? Jaga dia. Tepuk dulu. Defender mana? Tangan. Jason, kau ganggu apa? Kurak, ada kurak di kepala kau. Baju putih. Kau pinjuk kau punya ni hari ni. Jangan buat wajib. Go. Jason! Jason, move!
Laju tu bagus, tapi kalau laju tak guna ni, tak jadi apa weh. Kita pindah ke tutup, kita pindah ke buang orang tau. Ha, buang apa? Kok,
keluar dulu ya. Every try aku paksa keluar rumah korang. Dah. Nek, jadi ya, Nek. Alik, go. Aku dulu, Nek. Ah, hit dulu. Hit, Umar. Ada raya, Umar. Thank you.
bergaya. Template tu. Naik atas dia, bangun dulu je. Ha. Ha, Azmi ke Azim? Go, ujung dia Azim. Macam tu. Bila one on one orang, pergi depan dia. Ha. Jangan pergi one on one. Ada orang pas. Ada try dia dulu. Ha. Pas, pas off speed. Pas speed. Masa tu pada potong dia. Zim, tu Zim. Kau terang dia dulu. Nak tunggu tak ada orang. Jeng, yeah. Tunggu tak ada orang je, Jeng. Alik, last play. Tap, go. Tepuk dulu, Dip. Ha, ha, main dengan dia. Good. Terus, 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 terus. Terus, terus. Bola ke kiri. Good. Jangan langgar kawan. Main, play on. Play on. Touch. Main lagi. Alah, scrum. Jason King. Woi. Balik apa? Senang. Oh, senang tu biasa lah. Main Mak Bim kasi senang. Ready? Lah. Go, Alip. Sabah, tunggu depan. Sabah. Mahen. Tosh. Main, main. Play on. Bola jatuh ke belakang. Bola jatuh ke belakang. Tosh. Pas depan. Pas depan. Okey, bola letak. Bola letak. Bola yang balik. Bola yang balik. Kenapa? Kau kumpul orang pun. Kau kumpul orang. Bagi bola aje. Orang buat line balik.